kebun kecil saya. Hahaha. Berhasil ya kak? Dengan tak adanya pengalaman, dengan tak adanya ilmu, tapi berhasil juga. Wow, ni dah besar dah. Dah besar dah. Sekejap lagi boleh kutip. Ni pun ada. Kat bawah tu pun ada juga. Saya buat 3 tiang lah. Kat sana, kat sana. Silap-silap 4 tiang lah saya buat. Jadi juga, tak sangka lah. Boleh buat sayur air ni memang best kan. Tambah bilis sikit, tambah kicap. Oh, memang best lah. Apa ni orang kata, puah, sayur puah tau. Haa, sayur puah. Memang favourite lah. Kecil je pun. Kat sini tak ada. Tak ada lah. Wow, sana nampak tak? Wow, rezeki, rezeki. Sekejap lagi boleh ambil. The next, nanti saya akan buat apa ni, tiang yang lebih kukuh lah. Next ni dia pelajaran pertama untuk saya. So far sangat-sangat berpati. Nanti kita kembali lebih cantik dan lebih elok. Lepas tu kita guna vitamin apa semua untuk production yang lebih-lebih berkualiti lagi. You all jangan lupa lah subscribe channel saya, channel Nazrin. Okay, bye-bye.